Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang. Khususnya pelajar-pelajar tingkatan 2. Okey, jom semua pelajar tingkatan 2 kita siapkan kerja sekolah. Muka surat 27. Jom cuba 2.1 nombor 5A. Hitung luas rajah berikut dengan menggunakan ungkapan algebra. Okey, kita buat A dululah ya. Okey. A ialah segi empat sama. Okey, A segi empat sama. Luas segi empat sama apa? Panjang darab lebar ya. Jadi panjang dengan lebar dia samalah. Panjang dia 2pi tolak 3, lebar dia pun 2pi tolak 3. Okey, kita kembangkanlah. 2pi darab 2pi. Okey, tambah 2pi darab tolak 3. Okey, ni tolak kan? 3 darab 2pi. Dan 3 darab tolak 3. Okey, kita permudahkan. 2 darab 2, 4. 4pi kuasa 2 tolak 6pi. Tolak 6pi tambah 9. Okey. 4pi kuasa 2. Okey, tolak 6, tolak 6. Dia akan jadi tolak 12. 12 apa? 12pi. Tambah 9. Okey, dah siap. Saya harap pelajar boleh faham ya. Okey, pelajar, selamat belajar. Jumpa lagi. Terima kasih.